¡Y se oye, pa! ¡Ngalang mo te mame! ¡Ngatang litpi! ¡Pa! ¡Pa! ¿Qué le tengo? Mati pa ya layap. Em, isu ya bler. Kira, tiru dah kam kelut. Ma, ngatir nak kli. Balik kirim ke kita kum ni. Duk, ini kam kelut. Nilai kum no. Kita punya kaki senilai. Bukan jam no. Oh, kabiang. Pa, gak tipriu. Oh, gak kemut ban syok ya pi. Dah pi emut leh, gak layak. Aku tak kau mandi. Pa, kan ni kadi kau mulut. Emut ban leh ayu. Nimut ban te ya pinang ni. Nimut ban tu aku jangan. Ah, ni lah sendai tak kau umpejak hendai pinti beriu. Tinggi nimut ban te nak kau umklut. Kenapa pinti beriu kloy? Wow, kau perte. Kikun ayu ke bakum kini. Kimu ban peniap yang ah. Pa, yang pentak dawai nak nang ni. Nang tak hi. Patah api pecah tak rusuk berkena. Kena. Gabit. Pa, kita ngelak menat yang ini. Orang dulu dah, kipas kita. Biang. Siapa? Biang. Kepala pilihan orang syahir lemah, ibarat kayu islam.